sejahtera dan sawadikap sahabat-sahabat semua. Saya berada di Jalan Kenari. Jadi hari ini saya nak bawa sahabat-sahabat semua panjat ke glass house ataupun skylight. Gunakan jalan ini. Sebelum kita panjat ke skylight ataupun glass house, kita balik dulu ke studio untuk mengenali track ini terlebih dahulu. Silakan. Selamat sejahtera dan salam sawadi. Selamat datang ke Studio Expansion Team Channel. Ini merupakan video EP keempat kami di mana kami akan bawa sahabat-sahabat semua mengenali satu tracks yang menarik di Sungai Ara, Baya Lepas, Pulau Pinang. Kali ini kami ingin bawa sahabat-sahabat semua sekali lagi memanjat ke skylight ataupun satu lagi nama popularnya iaitu glass house. Laluan yang kami perkenalkan pada EP kali ini bermula di Jalan Kenari, Baya Lepas, Pulau Pinang atau koordinasi 5.32377.100.264412. Jarak laluan trek ini sejauh lebih kurang 7 km dengan ketinggian lebih kurang 348 meter. Jadi sekarang jom kita tontoni video rakaman kayuhan kami untuk pergi ke skylight. Dipersilakan. Seperti mana yang saya janjikan tadi, jadi kita akan gunakan track ini untuk pergi ke skylight ataupun glass house. Merupakan satu track di mana terletak berhampiran dengan kuil. Okey. Jadi jom kita panjat ke sana. Sahabat-sahabat sekalian, jadi kita sudah buat kayuhan lebih kurang 2.24 km okay, daripada permulaan kita. Jadi sampai di sini kita akan jumpa satu landmark iaitu pondok, sebuah pondok, dan kita akan ada simpang okay. Jadi kita akan guna simpang sebelah kanan untuk pergi ke skylight ataupun glass house . Jom kita teruskan perjalanan. Okey, sahabat-sahabat, jadi tadi kita sudah buat kayuhan sedikit daripada simpang sana. Di sini lebih kurang dalam 200 meter ataupun dari jarak permulaan ialah 2.47 km. Sampai di sini kita akan nampak banyak junction . Jadi kita akan guna salah satu junction yang paling kanan untuk pergi ke skylight ataupun glass house di sebelah sana. Boleh nampak pokok durian dengan papan dekat sana.
bapa tanda. Jadi kita teruskan perjalanan. Okey sahabat, kita sudah buat kayuhan sejauh lebih kurang 4.5 km. Jadi dekat sini kita akan jumpa satu simpang atau pergi ke skylight ataupun glasshouse. Kita akan guna simpang sebelah kanan. Jadi selepas simpang ni, sahabat-sahabat akan jumpa dengan sinari kebun-kebun vegetarian farm di atas bukit. Okey sahabat-sahabat, selepas daripada simpang itu, sekarang lebih kurang 4.8 km daripada permulaan, kita akan jumpa simpang di sini. Okey, di mana simpang sebelah kiri merupakan simpang untuk pergi ke skylight ataupun glasshouse lah. Jadi kita akan ikut simpang ni untuk pergi ke sana. Simpang ini kalau sahabat-sahabat masih ingat merupakan simpang daripada EP pertama daripada Cangkat Sungai Aras 19 untuk naik ke skylight ataupun glasshouse. Jadi hari ini kita expand daripada Jalan Kenari untuk pergi ke skylight ataupun glasshouse.
sahabat-sahabat. Jadi sekarang kita sudah buat kayuhan sejauh 6.10 km. Okey, daripada titik permulaan sampai sini. Okey. Kita akan nampak satu single track. Jadi kita akan guna track ini untuk pergi ke glass house ataupun skylight ah. Okey, sahabat-sahabat semua, saya sedang berehat. Okey, setelah kayuh dari permulaan sejauh 6.6 km. Okey, di sini ialah satu sudut berehat. Okey, di mana kita boleh nampak keindahan Pekan Balai Pulau. Okey, di sebelah sana dan boleh lihat Selat Melaka daripada sini. Merupakan satu pemandangan yang cukup indah. Bila dapat berehat di sini, boleh rasa hilang penat. Satu pemandangan yang cukup puas hati bagi saya. Jadi sahabat, kita sudah berjaya sampai ke skylight ataupun glass house. Syabas. Di sinilah penghujung untuk EP kali ini. Jadi nanti saya akan bawa sahabat-sahabat semua menikmati keindahan. Okey, saya akan rakam video menunjukkan keindahan pemandangan daripada skylight ini ataupun glass house. Tapi itu hanyalah rakaman daripada video. Di mana kalau sahabat dapat datang sendiri ke sini menikmati keindahan di sini dengan mata sendiri, jauh lebih perbezaannya, lebih cantik, lebih nikmatnya. Jadi sampai setakat ini sahaja video saya pada kali ini. Jadi sekian, terima kasih. Apurkap. Terima kasih sahabat-sahabat semua kerana layan video kami hingga habis ya.
sahabat-sahabat boleh ikut channel kami di Facebook dan YouTube, Expansion Team Channel. Jika sahabat-sahabat suka cara penyampaian channel kami, tolong subscribe, follow, like dan share. Setiap sokongan di atas pasti membawa semangat kepada kami untuk membuat video-video seterusnya. Sahabat-sahabat boleh komen jika ada track-track yang ingin kami expand untuk anda. Sahabat-sahabat juga boleh beri komen jika ada cara untuk mempertingkatkan lagi kualiti channel kami. Kami, Expansion Team Channel, juga sangat berharap bahawa sahabat-sahabat semua merupakan siklis yang berhemat seperti di bawah. Akhir sekali, kami memohon maaf jika tersilap atau terkasar kata atau memberi mana-mana information yang kurang tepat. Nantikan kemunculan video-video baru kami melalui saluran-saluran ini. Sekian, Kopkun Krab.